Allah, saya ingin berkongsi beberapa hadis Nabi SAW. Yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi radhiyallahu anhu mendengar bahawa Nabi SAW bersabda, Ana wa kafilul yatim fil jannah hakadha, wa asyara bisababati wal wusta wa farraja bainahuma syai'an. Yang bermaksud, aku dan orang yang menanggung anak yatim ataupun orang yang menjaga kebajikan anak yatim adalah di syurga seperti ini. Perawi berkata Rasulullah memberi isyarat dengan dua jari, jari telunjuk dan jari tengah. Subhanallah. Dan meregangkan sedikit kedua-dua jari. Ini adalah hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, sahabat-sahabat sekalian. Yang mana Nabi bersabda, aku dan orang yang menjaga ataupun yang menanggung ataupun memberikan keperluan kepada anak yatim adalah di syurga seperti ini. Maksudnya orang yang jaga anak yatim, yang satu ni anak yatim, pasti masuk syurga. Sebab Nabi sebut bukan di mahsyar, Nabi sebut di syurga seperti ini. Perawi berkata Rasulullah memberi isyarat dengan dua jari, jari telunjuk dan juga jari tengah, dan meregangkan sedikit antara kedua-duanya. Maksudnya, orang yang menanggung keperluan anak yatim, menanggung, menjaga ataupun memberi keperluan kepada anak yatim sangat dekat dengan Rasulullah di syurga. Subhanallah. Rasulullah berada di mana? Di syurga Firdaus. Jadi mudah-mudahan tuan-puan sekalian, kita adalah tergolong di kalangan yang sangat dekat dengan Rasulullah. Hari-hari dapat jumpa Rasulullah. Hari-hari dapat lihat wajah Rasulullah. Hari-hari boleh dengar suara Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Satu lagi hadis Nabi SAW, riwayat Muslim, hadis sahih juga. Orang yang menanggung anak yatim, baik anak yatim itu kerabatnya, ahli keluarganya maupun orang lain, akan bersama denganku di syurga seperti dua jari ini apabila dia bertakwa. Lalu Rasulullah mengisyaratkan dengan dua jarinya, iaitu jari tengah dan jari telunjuk. Satu lagi hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, As-sa'i 'alal armalah al-miskini kal mujahidi fi sabilillah. As-sa'i 'alal armalah wal miskina kal mujahidi fi sabilillah. Allahu akbar. Nabi bersabda, orang yang bekerja untuk memberi nafkah ke atas janda dan orang miskin laksana orang yang melakukan jihad di jalan Allah. Ini adalah hadis sahih, tuan-puan dimati Allah sekalian. Masya Allah. Nabi bersabda, orang yang bekerja, maksudnya bekerja, cari rezeki, cari duit, kan? Bekerja untuk memberi nafkah, keperluan kepada janda, maksudnya ibu-ibu tunggal, janda, dan orang miskin, laksana orang yang sedang melakukan jihad di jalan Allah. Tuan-puan sekalian, Nabi pernah ditanya, Ya Rasulullah, apakah amalan yang paling baik? Rasulullah menjawab, yang pertama jihad, yang pertama berbakti kepada ibu bapamu, yang kedua jihad di jalan Allah. Subhanallah, Allahu akbar. Tuan-puan dimati Allah sekalian, hadis yang saya bacakan ini dan sebenarnya banyak lagi hadis-hadis Nabi firman Allah berkenaan dengan kelebihan orang yang bersedekah. Tuan-puan dimati Allah sekalian, dalam bulan Ramadan ini kami banyak pergi ziarah asnaf, fakir miskin, begitu juga rumah anak yatim, rumah-rumah perlindungan, begitu juga dengan madrasah-madrasah, kan? Madrasah yang tidak dapat perhatian, madrasah yang tidak dapat bantuan mana-mana. Masya Allah. Kebanyakannya mengatakan, Ustazah, Alhamdulillah, bulan Ramadan adalah bulan kebahagiaan dan kesyukuran bagi kami. Kerana ramainya umat Islam yang datang, ramainya manusia mencari-cari kami. Namun kami bakal dilupakan 11 bulan selepas ini. Apabila masuk je Syawal, kami bakal dilupakan, Ustazah. Tidak ada lagi yang mencari dan mengunjungi kami. Tidak ada lagi, sangat sedikit orang yang mahu lagi memberi kami makan dan minum, walaupun kami bukan hanya lapar di bulan Ramadan. Subhanallah, subhanallah. Muslimin, muslimat dimati Allah sekalian. Maka insya-Allah kami melalui NGO Sahabat Amal Care, di bawah kami berdaftar ribuan asnaf, fakir miskin dan juga ibu tunggal. Yang dibacakan hadis Nabi tadi, yang mana Nabi bersabda, sesungguhnya orang yang mencari rezeki, mencari duit untuk menafkahkan, untuk memberi infak,
kepada para ibu tunggal, para janda, kemudian kepada fakir miskin. Laksana orang yang sedang melakukan jihad di jalan Allah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, sebab itu kadang saya sedar, bila nak buat kerja-kerja amal, buat kerja dakwah ini memang berat. Ujian datang bertimpa-timpa tuan-puan sekalian. Ujian datang daripada pelbagai sudut. Secara peribadinya, secara umumnya, dari sudut jiwa, raga dan sebagainya. Masya Allah. Rupanya kita sedang berjihad di jalan Allah. Dan jihad ini satu amalan, satu kedudukan yang sangat berat, sangat tinggi, sangat mulia. Jadi tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, saya bertanya kepada guru saya. Baru-baru ni kan ada Ustaz Iqbal Zain datang. Saya bertanya, saya kata, Ustaz, adakah infak yang diberikan orang ramai kepada kami melalui sahabat Amal Care, kami perlu habiskan di bulan Ramadan juga ataupun kami boleh manfaatkan sepanjang tahun? Lalu, kenapa dek? Okey, kamu dah ulang-ulang banyak kali, Ustaz terganggu. Subhanallah. Lalu, Masya Allah, tuan-puan dirahmati Allah sekalian, Ustaz Iqbal kata, yang paling penting infak tersebut diberi di bulan Ramadan. Untuk dimanfaatkan, digunakan selepas Ramadan itu tidak ada masalah. Saya rasa lega. Sebab apa tuan-puan sekalian? Dalam tempoh start satu Ramadan sampailah sebelum saya bertanya tu, saya memberi tekanan, memberikan gesaan kepada tim, gunakan infak orang bagi bulan Ramadan, manfaatkan, gunakan, agihkan, cari fakir miskin, kita agihkan, buat berbuka puasa sekian-sekian. Sebab kita nak supaya pahala penginfak ini dapat sebagaimana mereka harapkan. Kalau siapa yang ada tengok kan, antara Masya Allah, Alhamdulillah, ramai yang menyumbang dari sahabat Amal Care. Kita baru tuliskan list pukul 8.30 pagi tadi. Hampir dalam 2.7 juta. Hampir 3 juta tuan-puan sekalian, infak kalian yang kami telah manfaatkan. Kita telah agihkan sebanyak mungkin di bulan Ramadan sebab nak ambil barakah bulan Ramadan. Kami tuan-puan sekalian tidak simpan duit orang ramai. Tak simpan. Apatah lagi untuk guna. Kami tidak simpan. Kami dapat, Alhamdulillah, syukur. Bila dapat je kes, okey, saya akan viralkan sikit-sikit. Lepas tu kita agih. Dapat je, subhanallah, permohonan meminta bantuan sangat ramai. Yang hilang kerja, yang nak bunuh diri, yang sedih-sedih tuan-puan. Tuan-puan, sedih-sedih cerita. Seorang ibu tunggal yang dihalau, anaknya pun dah lari sebab tak sanggup nak hidup miskin. Subhanallah, rumah dengan ni. Kita bantu baiki rumah macam-macam tuan-puan sekalian ni. Bantu madrasah-madrasah yang uzur. Kita takut anak yatim. Kita pergi rumah-rumah asnaf. Subhanallah, Alhamdulillah. Jadi bila Ustaz Iqbal Zain sebut begitu, kami rasa lega. Kami rasa lega. Jadi tuan-puan dan mata Allah sekalian, walaupun kita tak habiskan belanja yang dikurniakan, yang diberikan oleh tuan-puan kepada kami, insya-Allah sepanjang tahun, walaupun di Syawal, kami akan tetap menyantuni asnaf fakir miskin dan juga ibu tunggal, janda sebagaimana hadis Nabi sebutkan tadi, dan juga anak yatim. Ya Allah, berapa ramai anak yatim yang kita tanggung belanja sekolah dan kehidupan mereka. Dan ini kami mustahil, kami takkan mampu lakukannya tanpa kebersamaan tuan-puan sekalian. Saya sebenarnya nak ucapkan terima kasih dan nak berikan khabar gembira. Khabar gembira kepada kalian, mudah-mudahan walaupun kalian tidak sama-sama melakukan kerja direct, pergi hantar, pergi santuni, pergi jumpa, tapi berbahagia dan bergembiralah. Tinggal lagi kita berdoa sama-sama. Semoga Allah terima sedekah kita. Kerana ada satu pintu syurga yang namanya babus sadaqah, pintu sedekah. Subhanallah, babus sadaqah, pintu sedekah. Tinggal lagi kita berdoa lah. Saya sendiri orang yang diberi amanah oleh tuan-puan sekalian untuk menyalurkan infak, rasa berat. Kami ada tim yang ramai, hari-hari pulun buat kerja kepada orang asli, masuk ceruk. Siapa yang hubungi orang asnaf fakir miskin, kita cuba. Kalau hari tu je dapat aduan perlukan makan, terus hari tu juga kita pergi. Subhanallah, hari tu juga tim-tim kita pergi. Masya Allah. Ini berlangsung di seluruh Malaysia tuan-puan sekalian. Tinggal lagi sekarang kita sama-samalah berdoa, kan? Berdoa sungguh-sungguh, ya Allah, terimalah sedekah kami, ya Allah. Terimalah ia sebagai satu jihad, Masya Allah. Bukan semua orang kena turun padang, tak. Bukan semua orang.
Jadi jika kalian mewakilkan kepada kami, insya-Allah kami tidak akan melupakan golongan-golongan ini di sepanjang tahun. Kita akan simpan simpanan yang kalian infak di bulan Ramadan begitu banyak, alhamdulillah. Kalian infak RM1, walaupun RM1, ia besar nilainya. Walaupun RM5, walaupun RM10. Kami akan manfaatkan sungguh-sungguh, akan diagihkan sepanjang tahun, masya-Allah.